Terpantas, terkini dan sahih. Bila-bila masa, di mana jua. Berita di jari. Subscribe YouTube Buletin TV3. Buletin Pagi 6 April bersama saya Azlianti Ibrahim, tajuk utama pagi ini. KKM tarik balik produk tradisional Kinfungsan dari pasaran. Perdana Menteri mahu perkasa LTDL seru lebih banyak penaja tahun hadapan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bahagian Regulatori Farmasi Negara (NPRA) Kementerian Kesihatan Malaysia (KKM) mengeluarkan arahan menarik balik produk tradisional berdaftar Kinfungsan Medical Powder 4 gram dari pasaran. Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah berkata penarikan itu dibuat berikutan analisa terhadap sampel produk mendapati ia mengandungi logam berat merkuri dan kadmium melebihi paras dibenarkan. Susulan itu jelasnya syarikat memutuskan untuk memanggil balik semua kelompok lain produk itu dari pasaran untuk siasatan lanjut. Pencemaran produk dengan kandungan merkuri berlebihan boleh menyebabkan kerosakan buah pinggang, gangguan pada sistem saraf dan perkembangan otak. Manakala produk yang tercemar dengan kandungan kadmium tinggi boleh memudaratkan terutama kepada buah pinggang dan tulang. Produk terbabit digunakan secara tradisional untuk bayi dan kanak-kanak bagi melegakan demam, batuk, sakit gigi dan sakit perut. Hampir 2,000 penjawa awam berdepan detik cemas apabila sebahagian ruang legar di tingkat 3 Kompleks Tun Abdul Razak Komtar di Georgetown dipenuhi asap tebal petang semalam. Antara yang terjejas ialah Ketua Menteri Pulau Pinang, Chow Kon Yeow dan barisan Esko Kerajaan Pulau Pinang yang sedang mengadakan mesyuarat Majlis Kerajaan Negeri. Menurut Kon Yeow, pada mulanya disangkakan loceng kecemasan yang berbunyi di bangunan Komtar yang menjadi pusat pejabat kerajaan negeri Pulau Pinang itu hanyalah satu latihan kebakaran. Namun selepas dimaklumkan seorang pegawai kanannya berlaku kebakaran, mereka terpaksa menangguhkan mesyuarat dan turun dari aras 28 di bangunan 65 tingkat itu dengan menggunakan tangga. Saya tadi baru sambung mesyuarat Exco setelah tangguhkan untuk makan tengah hari dan sembahyang Jumaat, tetapi tak sampai 10 minit saya rasa kami mendengar alarm lah. Kita pun tak tahu apa sebenarnya berlaku dan masih meneruskan mesyuarat. Tak sampai 3-4 minit alarm lebih kuat lagi lah. Sementara itu, menurut jurucakap Jabatan Bomber dan Penyelamat, mereka menerima laporan kebakaran itu pada jam 2.45 petang. Sebaik tiba 5 minit kemudian, pasukan bomber menepati koridor di tingkat 3 bangunan itu dipenuhi asap. Asap merebak berpunca dari aras yang menempatkan 8 buah kedai yang ditutup. Jemaah Menteri membuat keputusan mengikut prosedur yang betul dalam proses meratifikasi Statut Rom Mahkamah Jenayah Antarabangsa ICC. Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah menjelaskan tindakan dilakukan mengikut peruntukan Perlembagaan Persekutuan dan prosedur yang betul tanpa perlu dibuat melalui Parlimen. Menerusi kenyataan dikeluarkan malam tadi, Datuk Saifuddin berkata sejak dahulu lagi terdapat lebih 100 treaty dan konvensyen antarabangsa yang diratifikasi tanpa melalui proses Parlimen. Jelasnya sebarang isu yang timbul sengaja diperbesarkan pihak tertentu, termasuk soal merujuk kepada Yang di-Pertuan Agong atau Majlis Raja-Raja dengan memberikan nasihat atau pendapat yang tidak tepat dan mengetepikan fakta dan hujah yang rasional. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad semalam mengumumkan Malaysia akan menarik diri daripada Statut Rom berikutan kekeliruan yang timbul dari segi politik dan dalam kalangan masyarakat, sambil menegaskan bahawa keputusan itu dibuat bukan disebabkan statut itu membahayakan negara. Datuk Saifuddin yang menyokong pendirian Tun Mahathir itu berkata Kerajaan Pakatan Harapan sentiasa berpegang teguh kepada prinsip raja berperlembagaan dan mempertahankan Perlembagaan Persekutuan. Kerajaan optimis industri franchise mampu menyumbang 35 bilion ringgit pada keluaran dalam negara kasar KDNK pada 2020 selepas mencatat 30 bilion ringgit pada 2018. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata ia bersandarkan prestasi baik tiga jenama franchise terbesar negara pada tahun lalu. Ke arah itu, pelbagai usaha dijalankan termasuk menggalakkan program misi pembelian franchise dengan syarikat asing, pameran dan misi perdagangan. Apa maksud KPDN ICP mengawal selia, mendokong dan membantu sektor franchise ini? Termasuklah menyediakan peruntukan bajet untuk membantu menggerakkan lagi sektor ini. Kedua, menjalankan misi-misi promosi memperkenalkan brand atau jenama franchise Malaysia di luar negara. Kita juga ada promosi di peringkat dalam negara yang maksud promosi itu termasuklah seperti penganjuran program pada hari ini. Tiga jenama franchise terbesar negara adalah 99 Speedmart, McDonald's dan Seng Heng yang mencatat jualan masing-masing bernilai 3.4 bilion ringgit, 2.2 bilion ringgit dan 998 juta ringgit pada 2018. Berdasarkan statistik, sebanyak 877 syarikat franchise di Malaysia berjaya menawarkan 363,000 peluang pekerjaan, manakala 9% daripada jenama franchise tempatan pula berjaya menembusi pasaran global dengan lebih 4,000 cawangan di 65 negara. Dalam pada itu, kekurangan penyertaan golongan wanita dalam industri franchise perlu diambil serius oleh semua pihak. Ini kerana menurut Timbalan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, industri terbabit adalah peluang terbaik untuk kaum hawa berdaya saing dalam bidang ekonomi yang mampu mengurak langkah hingga ke peringkat antarabangsa. We must look into the factors as to why such a small number were accepted. As the Minister of Women, Family and Community Development as well, this is something close to my heart, and I hope more such programs to develop the youth and women will be conducted. Dr. Razali, please take note. I understand the funds for these programs may be a problem, and thus I urge the private sector to step forward to participate in funding and coaching as part of their CSR programs. Beliau ditemui pada pameran dan persidangan franchise antarabangsa Malaysia FIM 2019 yang berlangsung di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur selama 3 hari sehingga Ahad ini. Beliau yang juga Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat berkata Persatuan Franchise Malaysia MFA menyediakan satu program khas untuk membangunkan usahawan wanita Malaysia yang dikenali sebagai program franchise wanita. Setakat ini hanya 30 daripada 400 yang sudah dilatih menerusi program berkenaan berjaya membuka franchise mereka di negara ini. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Bilal Shah berkenan berangkat melawat pameran halal antarabangsa Malaysia MIHAS 2019. Baginda berkesempatan mengunjungi beberapa gerai jualan sambil beramah mesra dengan peserta dan pengunjung. Yang di-Pertuan Agong meluangkan masa kira-kira sejam di Pusat Perdagangan dan Pameran Antarabangsa Malaysia MITEX malam. Al-Sultan Abdullah mengadakan tinjauan di tapak-tapak pameran yang juga pameran perdagangan halal tahunan terbesar dunia. MIHAS berlangsung selama 4 hari bermula Rabu lalu. Pameran itu berjaya menarik lebih 1,000 peserta dari lebih 40 buah negara dengan 1.5 juta produk halal dipamerkan. MIHAS 2019 diunjur mencatatkan peningkatan nilai transaksi jualan hingga 3% tahun ini berbanding 1.5 bilion ringgit tahun lalu. Dalam usaha mengikis pandangan dan persepsi buruk orang awam terhadap pemberi pinjam wang PPW, Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan menjenamakan semula gelaran terbabit kepada kredit komuniti. Menterinya Zuraida Kamarudin berkata usaha penjenamaan semula ini bukan sahaja membabitkan perubahan daripada segi nama, bahkan imej, etika perkhidmatan perniagaan dan proses untuk mendapatkan lesen perniagaan sebagai pemberi pinjaman wang berlesen. Selama ni memang tidak ada brand dan tidak ada logo. So sekarang kita adakan brand, nama dia adalah Credit Community dan dengan logo dia tadi. Kerana KPKT merasakan bahawa sudah tiba masanya untuk standardize and then make it uniform, all these shops with this logo of credit community, dan juga untuk mengelakkan persepsi-persepsi negatif. Bila menengok orang tengok nama lesen peminjam wang tu, mereka akan mungkin memberikan tanggapan yang negatif, persepsi yang negatif kerana banyak dikaitkan dengan Along, operasi Along. Beliau ditemui media selepas selesai menyempurnakan Majlis Pelancaran Kredit Komuniti di kementeriannya di Putrajaya. Majlis sama turut menyaksikan papan tanda baru dengan logo Kredit Komuniti yang dilengkapi dengan QR Code dilancarkan. Papan tanda ini akan digunapakai oleh semua syarikat PPW baru yang bakal menerima lesen daripada kementerian. Manakala bagi syarikat yang sudah beroperasi, mereka diwajibkan untuk menggunakan papan tanda terbabit semasa pembaharuan lesen. Menurut Zuraida, sebanyak 4,115 syarikat yang berdaftar juga diberikan tempoh selama 3 bulan untuk menukar papan tanda mengikut logo baru yang ditetapkan oleh pihak kementerian. Kerajaan Negeri Melaka yakin dapat menyediakan hampir 4,000 peluang pekerjaan melalui pelaburan bernilai RM8.5 bilion dari Korea Selatan, Jepun dan Taiwan. Ketua Menteri Melaka Adli Zahari berkata bagi menarik lebih banyak rangkaian produk industri, kerajaan negeri akan mewujudkan satu kawasan Smart Industry Centre SIC di Sungai Rambai. Bagi permulaan memulakan kilang yang berkaitan dengan packaging dan juga printing di Melaka ini. Dan kita ada peluang-peluang lain iaitu kita ada 3 peluang utama kita. Yang pertama adalah daripada Taishan Fiberglass daripada China sendiri, dan juga Taiwan Glass daripada Taiwan sendiri. Di mana pelaburan ini menjangkau lebih daripada 2.9 bilion ringgit. Beliau berkata demikian kepada media selepas menghadiri perhimpunan bulanan kerajaan negeri di Sri Negeri Aikeroh. Nur Adli sebagai nilai pelaburan itu dimuktamadkan hasil lawatan kerja beliau ke Jepun berkenaan baru-baru ini. Tambahnya, konsep SIC yang dipraktikkan dari Jepun itu apabila dilaksanakan bakal menyokong sebanyak 8 industri termasuk pembuatan dan pembukusan sebagaimana yang akan dimulakan oleh syarikat Konica Minolta di kawasan itu. Penting bagi kita adalah untuk membina sukarelawan kembangan ekonomi dunia yang baru hari ini. Buat julung kalinya, Masjid Al-Ikhlas Seksyen 13 Shah Alam dengan kerjasama Sinergi Ilmu Sdn Bhd menganjurkan Expo Perdana Haji, Umrah dan Pelancongan Selangor. Expo yang berlangsung selama 3 hari bermula semalam bertujuan memberi peluang kepada penduduk sekitar mendapatkan pakej haji serta umrah dengan tawaran yang menarik. Menurut pengurus juga Imam Masjid Al-Ikhlas Abdullah Azam Fathur Rahim, Expo ini juga mempunyai pelbagai pengisian serta maklumat untuk umat Islam mengerjakan umrah. Pengunjung yang menghadiri Expo ini akan merasai sendiri pengalaman seolah-olah berada di Tanah Suci. Dalam aktiviti masjid ini kita akan ada satu, pertamanya klinik. Kita akan buka klinik di mana mereka yang pergi ke umrah akan dapat diberikan vaksin secara percuma. Dan juga kita akan hidupkan suasana-suasana seperti mana berada di kawasan Tanah Haram. Lebih 50 pempamer menyertai Expo ini dan daripada jumlah itu 40 daripadanya terdiri daripada agensi pelancongan yang menyediakan pakej umrah. Kita ada pakej istimewa bersama Dato' Ustaz Kazim Ilyas di musim umrah selepas Muharram. Dan juga pada musim sejuk pada bulan 12, insyaAllah. Jadi memang itulah pakej istimewa yang ada. Lebih menarik, pengunjung boleh menyertai kursus umrah yang dijalankan secara percuma oleh Tabung Haji Travel. Expo berlangsung 3 hari bermula semalam dari jam 10 pagi hingga 10 malam. Calon Pakatan Harapan bagi Pilihan Raya Kecil PRK Dun Rantau Dr. Streram beriltizam menjaga kebajikan rakyat tanpa mengira bangsa dan agama. Ujarnya ia bukanlah perkara asing untuknya untuk berkhidmat sebagai wakil rakyat kepada mereka yang berlainan bangsa kerana tugasnya sebagai seorang doktor perubatan tidak pernah ada jurang untuk memberi rawatan kepada pesakit dari pelbagai latar belakang. Ianya juga seiring dengan prinsip keadilan yang diperjuangkan parti PKR sejak 20 tahun yang lalu. Saya menerima apa yang diucap oleh Datuk Seri Anwar, Presiden Parti Keadilan Rakyat semalam, dan dia berkata saya akan berkhidmat kepada semua bangsa dan agama. Ini perkara yang tidak mustahil untuk saya lah. Saya sebagai seorang doktor, saya berjiwa rakyat, saya merawat semua pasien tanpa kira agama dan bangsa. Beliau berkata demikian ketika ditemui semasa sesi berkempen berjumpa pengundi di Pasar Malam Metro Park Bandar Seri Sendayan di Seremban, Negeri Sembilan. Khamis lalu, Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim semasa berucap berkata pemilihan Dr. Streram sebagai calon di kawasan pengundi majoriti Melayu disebabkan parti itu berpegang kepada janji untuk meletakkan semula beliau yang dinafikan hak bertanding pada pilihan raya umum tahun lalu. Datuk Seri Anwar juga yakin bahawa calon PH itu dapat membawa suara rakyat di DUN Negeri Sembilan dengan menegakkan prinsip dan idealisme parti. Dan sementara itu, Dr. S. Tiram menafikan Pakatan Harapan mempergunakan kanak-kanak dalam satu daripada program kempen PRK DUN Rantau. Beliau menjelaskan program terbabit adalah pertandingan melukis, anjuran sebuah badan bukan kerajaan NGO, dan oleh kerana tiada kemudahan, penganjur terpaksa menggunakan pentas ceramah untuk majlis penyampaian hadiah. Isu itu saya lihat dalam Facebook dan WhatsApp message. Itulah satu NGO yang berbuat satu pertandingan lukisan di sana. Mungkin NGO itu nak ambil satu gambar dengan grup. So mereka pakai lori itu untuk mengambil satu gambar. Mungkin itu saja, tidak ada kelibatan dalam politik ini. Jumaat lalu, bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak mendakwa Pakatan Harapan menggunakan kanak-kanak dalam kempen PRK DUN Rantau. Beliau menerusi satu hantaran di Facebook miliknya turut memuat naik gambar sekumpulan kanak-kanak dibawa naik ke atas sebuah lori yang digunakan jentera kempen Pakatan Harapan. Besar impaknya. Pantas menampilkan prosiding ini secara keuangan maya. Berita di jari. Subscribe YouTube Buletin TV3. Laporan antarabangsa. Sekurang-kurangnya 8 individu ditahan dalam operasi terbaru oleh Kerajaan Arab Saudi dalam usaha mengekang pengaruh aktivis sosial. Tangkapan turut melibatkan 2 warga negara Amerika Syarikat. Perkara itu dimaklumkan oleh Kumpulan Hak Asasi Manusia yang berpangkalan di London, ALQST. Menurut badan itu lagi, semua yang ditahan disyaki sebagai penyokong kepada 11 aktivis wanita yang ditahan oleh Arab Saudi sebelum ini. Kes membabitkan 11 aktivis wanita terbabit mengundang kritikan antarabangsa apabila mereka ditahan selama lebih setahun sebelum akhirnya dihadapkan ke mahkamah bagi mendengar pertuduhan. Individu terkaya di dunia dan pengasas Amazon Jeff Bezos dan bekas isterinya Mackenzie Bezos mencatatkan penyelesaian harta terbesar dalam sejarah berjumlah 35 bilion dolar Amerika. Melalui penyelesaian yang dicapai semalam, Jeff 55 tahun mendapat 75% daripada saham milik mereka dalam syarikat itu, manakala Mackenzie mendapat baki 25%. Menurut Forbes, Mackenzie, 48 tahun, akan menyerahkan semua sahamnya dalam The Washington Post dan firma penerokaan angkasa Blue Origin kepada bekas suaminya. Jeff dan Mackenzie berkahwin pada 1993 dan mempunyai 4 cahaya mata. Mereka mengumumkan perpisahan mereka Januari lalu. Besar impaknya. Pantas menampilkan prosiding ini secara keuangan maya. Berita di jari. Subscribe YouTube Buletin TV3. Sukan, walaupun saingan litua dilengkawi LTDL 2019 lebih memberi tumpuan kepada barisan pelumba dan pasukan yang mengambil bahagian, aura Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad pada perlumbaan jelajah berbasikal tertua di Asia itu nampaknya paling kuat dirasai ketika ini. Mana tidaknya, Tun Dr. Mahathir yang juga pengasas LTDL sedia melonjakkan nama baik LTDL dan mahu memperkasakan perlumbaan berbasikal itu pada tahun hadapan. Tun Dr. Mahathir berkata demikian ketika berucap pada majlis memperkenalkan pasukan dan penaja LTDL 2019 di Menara Berkembar Petronas KLCC semalam. Turut hadir isteri Perdana Menteri Tun Dr. Siti Hasmah Muhammad Ali, Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Petronas Datuk Wan Zulkifli Wan Arifin, Net Presiden Perhubungan Korporat dan Komunikasi Genting Malaysia Berhad Datuk Sri K. Prakash serta Ketua Pegawai Eksekutif LTLD Datuk Ahmad Mustafa. I hope to see more coming forward for the next edition of LTDL, which will be celebrating its 25th anniversary next year. The theme for this year, Sports Unite, Cycling Contributes, aptly describes another mission for LTDL is carrying as a major international event. LTDL is much more than just a race. It is a platform for us to be united in our ride together as a nation, putting aside our differences, be it in ideology, background or ethnicity. Sebagai rekod, LTLD kali ini berjaya menghimpunkan seramai 132 pelumba dari 22 pasukan dan lebih menarik, dua syarikat terkemuka negara, Petronas Berhad dan Genting Malaysia Berhad tampil sebagai penaja. Sementara itu, Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman yang turut hadir semalam berharap pasukan tempatan mampu memanfaatkan ketiadaan pasukan Pro Tour kali ini. Perlombaan LTLD 2019 akan menyingkap tirainya hari ini di Menara Berkembar Petronas KLCC dan akan berakhir di dataran Tampin Negeri Sembilan. Jarak keseluruhan perlombaan peringkat pertama ini melibatkan 176.9 km dengan 4 zon pendakian dan 3 zon pecutan menanti para pelumba. Boleh mereka we see the Malaysian squad here. Pada masa yang sama di Terengganu cycling team also with us. There's a two solid team, Sapura especially as well, and I'm very sure that they'll do well. I personally see them train and perform, exceptional cyclists there, and I wish them all the best. Kejohanan badminton terbuka Malaysia menyaksikan daripada dua wakil negara yang beraksi di suku akhir semalam. Hanya satu pasukan berjaya melangkah ke pusingan separuh akhir hari ini, iaitu gandingan bergu campuran Tan Ken Meng, Lai Peng Ching. Pemain bergu campuran negara Tan Ken Meng dan Lai Peng Ching berjaya mara ke separuh akhir selepas menewaskan pasukan Indonesia, Tantowi Ahmad dan Winnie Oktavina Kandau, 17-21, 21-16, 21-16. Mereka yang berada di kedudukan 38 dunia menjadi penyelamat maruah negara apabila menjadi wakil tunggal yang berjaya beraksi di pusingan separuh akhir. Walau bagaimanapun, pasangan bergu itu akui mereka mula mencari rentak semasa set kedua. Kemenangan malam tadi menyaksikan pasukan negara bakal berdepan pilihan kedua dari China, Wang Wilyu dan Huang Dongping yang menewaskan pilihan kelima negara Chang Peng Sun dan Goh Liu Yang 19-21, 21-16, 25-27. First set dengan second set, saya rasa sebab yang diorang punya cara main tu buat saya tak biasa. So saya macam kerang kabut. Tapi coach bagi tahu jangan fikir banyak, form yang form fikiran sendirilah, mau main macam mana main saja. Sementara itu masih menghangatkan lagi saingan terbuka Malaysia yang menghampiri kemuncaknya ialah jago China Lin Dan. Dalam pertembungan suku akhir semalam, Lin Dan diberi tentangan sengit wakil Jepun Kenta Tsuneyama apabila dipaksa beraksi dalam 3 set. Set pertama menjadi milik Tsuneyama yang menang 21-16. Namun Lin Dan yang menginjak usia 35 tahun kembali mendapat rentak terbaik dalam aksi berikutnya menang 21-17 untuk memaksa pemenang ditentukan dalam rubber set. Pemain veteran itu terus garang membenam Tsuneyama 21-10 pada set ketiga sekaligus menempah kemaraan ke separuh akhir hari ini selepas bertarung selama 70 minit untuk berdepan rakan senegara Shiuchi. Baik, sekian Buletin Pagi. Terus ikuti Buletin TV3 di platform digital dan media sosial kami. Dengan itu, salam hormat dan Assalamualaikum.